嗯，干红嘴呢不？俺没那话一段性，好点不？还一百多，俺那些还裂皮，还不切，我看没弄得呢。Lepi, I did. Lah, caput kiri lebih jauh sih. Macam cari, macam biji caput sih. Macam, tuan macam macam cari, macam caput sih. Asyik Kumar Jin mana? Kami itu. Lah lah lah. Bayi juki, si si kuat puni ko. Bayi saya pun tiap orang. Kuat ni, guys. Selalu ni apa ngah? Amat sih, mahu kang pun. Amat sih ni. Amat sih nak ikut masak sih. Lalu gini pakai sili ni macam ni. Kalau cari betul tu itu kalian. Oh, bye bye. Hujus. Nih singgal.